Dongakkan sedikit kepala ke atas dan tahan. Kemudian ke arah bawah, kiri dan kanan dengan kiraan 8 saat. Tarik jari tangan kanan ke arah belakang dan tahan. Buat gerakan yang sama pada jari tangan kiri juga dalam kiraan 8 saat. I am Resendrika from Omere Remix. Pusingkan bahu ke arah hadapan dan belakang. Luruskan kaki ke arah kanan, bengkokkan lutut kiri dan letak kedua-dua tangan di atas paha kiri dengan kiraan 8 saat. Gerakkan kaki ke arah hadapan, kanan dan belakang. Ulang gerakan yang sama pada kaki kiri Anda. Anda juga boleh mencuba gerakan leg lift menggunakan kerusi seperti ini untuk menambah relaksasi pada otot. Akhir sekali, tarik nafas sebanyak 3 kali. I am Resendrika from Omere Remix. Selamat mencuba.